20 tahun dahulu, negara kita telah digemparkan oleh satu peristiwa di mana satu kumpulan yang menamakan diri sebagai Al-Ma'una. Peristiwa tersebut berlaku pada 2 Julai tahun 2000. Mereka telah melakukan tindakan di luar jangkaan dengan merampas senjata dari kem ATM serta merancang untuk menggulingkan kerajaan dengan menggunakan kekerasan. Muhammad Amin bin Muhammad Razali, yang merupakan pemimpin kepada 29 ahli kumpulan Al-Ma'una, beliau mengetuai misi untuk menggulingkan kerajaan Malaysia. Kumpulan ini termasuklah seorang major daripada tentera darat. Mereka berpakaian pegawai kanan tentera dan berlagak melakukan pemeriksaan mengejut ke atas kem Batalion 304 Regimen Askar Wataniah di Empangan Temenggor Geri, Perak. Mereka berjaya memperdayakan anggota tentera di situ dan dapat melarikan senjata-senjata di kem tersebut. Mereka sebelum ini memperoleh maklumat kelemahan sistem keselamatan kem tentera melalui pelbagai jalan keluar dan melindungi 3 unit kenderaan pancuan 4 roda iaitu Pajero. Kenderaan Pajero yang dikatakan sama digunakan oleh pihak tentera diwarnakan dengan warna hijau dan menggunakan nombor pendaftaran palsu di sebuah garaj rumah di Kati untuk digunakan khas sebagai kenderaan masuk kumpulan tersebut. Pada awal pagi 2 Julai 2000, 20 ahli kumpulan Al-Ma'una menaiki 3 kenderaan Pajero dan bergerak ke Pos 2 Kem Kuala Rui pada jam 2.50 pagi dan kemudian ke Kem BN 304 Regimen Askar Wataniah pada jam 4.15 pagi. Mereka berkata kepada pegawai kem tersebut dengan alasan ingin mengadakan pemeriksaan mengejut dengan memberitahu ingin membuat pemeriksaan kecemasan ke atas jumlah semua peluru yang disimpan di dalam kem tersebut. Atas pelbagai tekanan yang diberi oleh Amin dan orang-orangnya dan diyakinkan oleh kehadiran 3 kenderaan Pajero yang menggunakan nombor pendaftaran tentera yang bermula dengan huruf Z, anggota tentera di 2 kem tersebut berjaya diperdayakan dengan membawa mereka masuk ke dalam kem. Tetapi salah satu daripada pelbagai jenis senjata, amunisi dan kelengkapan tentera termasuk peralatan komunikasi dan lain-lain telah membantu kumpulan ini membawa senjata-senjata itu masuk ke dalam 3 Pajero. Mereka berjaya melarikan sejumlah besar senjata api dan imunisasi iaitu 97 laras rifle M16, 2 laras rifle Steyr AUG, 4 senjata machine gun kegunaan AM GPNG, 6 laras machine gun ringan, 5 pelancar bom tangan M203, 182 kelopak M16, 8 laras tambahan machine gun kegunaan AM, 3 laras tambahan machine gun ringan, 26 bilah pisau bayonet, 9,095 butir peluru berkaliber 5.56 mm dan 60 butir kartus peluru bom tangan berkaliber 40 mm. 29 ahli kumpulan tersebut kemudiannya menyembunyikan diri di dalam hutan Bukit Jenalit, Sauk, Kuala Kangsar, Perak. Amin mengagih-agihkan semua senjata-senjata yang dilarikan tersebut kepada orang-orang yang untuk dilatih. Bunyi tembakan yang jarang didengar oleh penduduk kampung hasil daripada tembakan senjata api tersebut telah menarik perhatian polis. Kumpulan tersebut membuat persediaan untuk menjayakan rancangan mereka termasuk mengumpul bekalan makanan dan membawa ke dalam pangkalan mereka di Bukit Jenalit. Bekalan makanan yang diperolehi itu hanya cukup untuk 3 bulan sahaja. Mereka turut memperolehi senjata lain seperti parang dan senjata senapan panah untuk menjayakan misi mereka. Sepasukan polis dihantar mengepung Bukit Jenalit untuk menyekat pergerakan mereka dan sejumlah anggota tentera dihantar untuk menyusup ke dalam perkhemahan Al-Ma'una. Walau bagaimanapun, 2 anggota polis iaitu Sajan Muhammad Syah bin Ahmad dan Korporal Detektif Saga Devon serta penduduk kampung Jaafar bin Putih dan seorang anggota komando ATM Trooper Matthew Anak Medan telah dijadikan tebusan Al-Ma'una. Dalam radio komunikasi yang digunakan oleh kumpulan itu, mereka memaklumkan bahawa mereka akan menyerang Kuala Lumpur sekiranya tuntutan ke atas Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Dr. Mahathir untuk meletakkan jawatan dalam masa 24 jam tidak dipenuhi. Seorang penduduk kampung yang bernasib malang iaitu Jaafar bin Putih ditangkap ketika beliau sedang meneliti dusun duriannya kerana disalah sangka oleh kumpulan tersebut. Dan Muhammad Syah bin Ahmad menceritakan
Semasa percubaan selama lebih 4 hari, anggota pasukan keselamatan tersebut telah diseksa dan dianiaya. Mereka dipaksa menggali parit di kawasan Bukit Jenalit untuk dijadikan sebagai kubu pertahanan sekiranya pangkalan mereka diserang. Dan pada masa itu, Muhammad Shah dan Sarah Devon mengembumikan trupa Matthew di dalam salah satu parit kubu tersebut. Trupa Matthew yang ditangkap oleh Jemari bin Yusof, dan apabila Amin mengetahui identiti trupa Matthew, Amin menyeksa Matthew dengan menembak kakinya. Amin kemudian menyuruh Jemari menembak trupa Matthew. Pada pagi 5 Julai 2000, seorang anggota Al-Ma'unah, Abu Bakar bin Ismail, telah ditembak oleh pasukan keselamatan. Sebagai bertindak balas, Amin dan rakan-rakannya bertindak membalas tembakan itu. Semasa tembak-menembak tersebut, Sarah Devon telah ditembak mati. Mayat Sarah Devon kemudian dikebumikan bersebelahan trupa Matthew oleh Muhammad Shah dan Jaafar. Pada petang 6 Julai 2000, pemimpin yang dikatakan orang yang mendalangi percubaan untuk melancarkan pemberontakan menggulingkan raja dan kumpulannya Al-Ma'unah kemudian menyerah diri. Kerajaan Malaysia bertindak memerangi ahli kumpulan Al-Ma'unah selepas memberi peluang untuk kumpulan tersebut menyerah diri dan menghentikan sebarang percubaan untuk mendapatkan sokongan awam kepada ahli kumpulan Al-Ma'unah dan menyatu padukan mereka kembali kepada masyarakat. Sebelum menyerah diri, Muhammad Amin yang bersenjatakan rifle M16 dan M203 telah menarik kola pakaian Lieutenant General Datuk Zaini bin Muhammad Said, iaitu Panglima Medan Tentera Darat Malaysia, dan beliau cuba menembaknya dari jarak dekat. Tetapi Zaini bertindak menepis laras senjata Amin dan telah tertembak salah seorang anggota militan. Zaini kemudiannya dianugerahkan pingat Seri Pahlawan Gagah Perkasa atas keberaniannya dan sumbangannya menamatkan keganasan tersebut tanpa mempedulikan nyawa beliau. Sebenarnya, 2 jam sebelum insiden tersebut, ASP Abdul Razak bin Muhammad Yusof terlebih dahulu bergerak ke markah tersebut. Beliau bersama dengan 20 orang anggota pasukan eliknya, Komando 69, menaiki bukit ke arah kumpulan Al-Ma'unah berkemah. Setelah mendapat perlindungan yang sesuai untuk ahli kumpulannya, Abdul Razak bergerak bersendirian menyelinap masuk ke kubu mereka. Dengan sikap berani dan tawakal, beliau menemui sendiri ketua ahli kumpulan Al-Ma'unah iaitu Amin. Maka, berlakulah perbincangan dan perdebatan secara ilmiah antara Abdul Razak dan Amin. Perdebatan yang mengambil masa selama 2 jam dan akhirnya, ketua kumpulan Al-Ma'unah tersebut bersetuju untuk menyerah diri. Maka setelah Amin setuju untuk menyerah diri, barulah ASP Abdul Razak memanggil pasukan Lieutenant General Datuk Zaini untuk proses peletakan senjata. Di atas keberanian dan kebijaksanaan berbincang Abdul Razak, beliau juga dianugerahi pingat Seri Pahlawan Gagah Perkasa. Akhirnya, kesemua 29 ahli kumpulan Al-Ma'unah tersebut berjaya ditumpaskan dan dibawa ke muka pengadilan. Syabas diucapkan kepada anggota tentera dan polis diraja Malaysia. Dianggarkan 3 orang telah terkorban sebelum kumpulan tersebut menyerah diri. Detektif Kopral Al-Sarah Devon daripada cawangan khas PDRM dibunuh. Sebahagiannya mendakwa beliau terbunuh semasa pengepungan oleh 59 anggota polis dan tentera. Pengganas militan tersebut turut membunuh seorang anggota komando, trupa Matthew Anak Medan dari grup gerak khas ATM, yang mana beliau ditembak mati oleh Jemari Yusof. Dan orang yang ketiga yang terbunuh adalah seorang daripada ahli kumpulan tersebut, di mana beliau ditembak mati apabila beliau enggan menyerah diri. Kesemua ahli kumpulan Al-Ma'unah telah dijatuhkan hukuman oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. 3 orang telah dijatuhkan hukuman mati, iaitu Muhammad Amin Muhammad Razali 29 tahun, Zahid Muslim 41 tahun dan Jamaluddin Darus 40 tahun. Manakala 16 orang telah dijatuhkan hukuman penjara sepanjang hayat, iaitu Ibrahim Deris 44 tahun, Jemari Yusof 32 tahun, Kamarudin Mustafar 40 tahun, Abdul Ghani Ali 34 tahun, Idris Anas 42 tahun, Muhammad Fauzi Hamdan 39 tahun, Nasaruddin Muhammad Jalani 36 tahun,
Ahmad Sakawi Sulong 29 tahun, Zainal Muhammad Jalani 34 tahun, Muhammad Zaini Muhammad Zainal 25 tahun, Muhammad Ramli Mahmud 46 tahun, Cik Sabri Cik Jaafar 30 tahun, Muhammad Bukhari Ismail 28 tahun, Suhaimi Hasbullah 41 tahun, Muhammad Amin Othman 41 tahun dan Muhammad Yunus Hussein 51 tahun. Dan selebihnya lagi dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun. Ucapan takziah kepada ahli keluarga Arsaga Devon dan trupa Matthew. Semoga jasa dua pahlawan negara ini akan terus dihargai dan diharapkan peristiwa sebegini tidak akan berulang lagi dan Malaysia terus kekal aman damai. Sekian, terima kasih.